Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Afina Isra binti Yusuf dari kelas 3 Mawada. InsyaAllah hari ini saya akan menunjukkan sedikit sebanyak tentang produk saya ini. Produk ini diberi nama lampu pelindungan mata. Dia berfungsi untuk melindungi daripada mata kita terkena rabun. Mata kita ni memerlukan cahaya yang cukuplah. Kelebihan yang terdapat dalam produk ini ialah adanya tempat letak tulis. Tempat letak tulis ni dia boleh memuatkan sampai 20 hingga 30 batang pensel ataupun pen pun boleh. Macam itu dia ada tempat untuk letak telefon. Boleh digunakan untuk tulis nama pun boleh. Itu part yang paling penting ialah di sini. Lampu ni boleh digunakan untuk 4 hingga 5 orang. Jadi dapat menggunakan industri lah. Untuk sasaran, saya sasarkan kepada pelajar yang tinggal di asrama dan kepada siswa yang berminat untuk membeli produk ini. Harga untuk produk ini ialah RM39 sahaja. Sekarang saya akan mendemonstrasikan produk saya. Pada produk ini tadinya produk lain dia kena guna pen untuk cucuk supaya produk ini boleh masuk, tapi produk ini dia hanya cucuk terus macam itu juga. Jadi di sini dia pas untuk tempat letak pensel. Boleh muat sampai 30 hingga 40 batang pensel, kalau pen 20 hingga 30 batang pen. Di sini pula dia tempat untuk letak telefon lah, kadang nak tulis nama kat sini pun boleh. Jadi ini dia dah lampu dia. Lampu dia punya tahap kecerahan sebab boleh guna 4 hingga 5 orang. Okay.